Hai YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. So kita berjumpa lagi pada hari ini dan ada lagi unboxing. So unboxing kita pada hari ini dia tak ada box. Tapi memang barang ni rare lah. Memang sangat-sangat rare. Saya rasa tak banyaklah orang yang ada dan juga nak beli pun susah nak dapatlah sekarang. Okey, apa barang saya maksudkan? Tak ada box lah. Jom kita lihat. Ni dia. Apa ni? Seketul. Apa? Kalau nama dia di sini tulis launcher grenade. Grenade launcher lah. Okay. So ini yang di attachkan pada bahagian depan lah. Pada bahagian depan M16 ke ataupun M4 ke apa-apa M4 lah. So nama dia M203 grenade launcher. Tapi yang ni bukanlah barang real walaupun dia memang besi ya. Memang kebanyakan dia besi, cuma part ni lah yang nylon. Dan memang kalau tengok macam ni macam pelik kan, tapi memang agak menarik lah. Okay. Dan dia datang berasingan dengan dia punya, kita panggil launcher dia lah. Dia punya launcher lah ni panggil. Okay, 40mm. Alright, so kita tukar angle dan kita lihat secara lebih detail lah. Alright. Okay, so inilah launcher grenade ataupun grenade launcher kita. Alright, sebelum tu kita tengok dulu dia punya panggil peluru lah. So dia macam ni. Kalau anda boleh nampak, tak nak fokus pula dia. Okay, dia tulis 40mm. So memang ni 40mm. Dan ni daripada stainless steel lah. Cuma ini yang nylon. So tempat masukkan gelbo di sini dan di sini tempat masukkan gas. So di sini tempat release dia. Kalau ada gas dalam ni nanti diketuk, so dia akan release lah. Okay, dia boleh buka macam ni. Kalau anda nak service repair dalam ni ha. Okay, so setiap satu ni lubang anda boleh masukkan dalam 3 ke 5 biji lah gelbo. So banyaklah juga. Cara masukkan gelbo dia mudah saja. Macam ni, kena ada split loader lah. Kalau tak, susah lah nak masukkan satu-satu. So, macam ni saja. Macam ni. Okay, saya masukkan 3 setiap satu ni. Dan bahagian bucu di sini agak tajam. So, dia akan macam terpotong lah gelbo. Macam tu lah. Masukkan gelbo penuh. Lepas tu, isikan dengan gas. 134A. Dan masukkan ke dalam launcher. So sebelum tu kita timbang dulu. Kita mulakan dengan timbang lah. Kalau launcher ni saja ataupun peluru lah kita panggil. Ni beratnya 169 gram. Dan kalau launcher ni 1 kilo. 1043, 1 kilo lah ha. Alright. So sekarang kita lihat lebih lanjut pasal launcher ni. Ni bahagian atas ni memang besi. Memang besi ya. Seketul bahagian atas ni besi. So dia ada launcher grenade 40mm M 203. So ada ni frogman lah ni, katak satu.
So di sini dia boleh ikat kepada rail di bahagian bawah, M4 ke ataupun apa-apalah yang dia boleh ikat. Ha, nampak? Okay, ha, lubang besar. Okay, di sini tempat nak masukkan peluru tu senang saja. You tekan yang ni, nampak? Dia tekan, boleh tekan lah. Tekan dan slide ke depan. Ha. Lepas tu, yang ni masukkan ke dalam dan tolak bagi lock. Ha. Dia ada safe mechanism. Eh. Kalau macam ni, dia dah safe. Kalau nak tembak, kena tekan macam ni. Ha. Lepas tu, tarik picu lah. Ini memang macam ni, ini besi. Kalau anda tahu, dia memang bahagian ni dia tahan kepada receiver M4. Ha, tentulah. So kalau dah tertembak, sekarang memang tak boleh tembak lah sebab tak ada gas kan. Dah tembak, lepas tu untuk reload, keluarkan yang ni. Ha, masukkan yang baru. Bahagian belakang dia macam ni. Ha, di sini dia boleh ikat lah. Memang seronok untuk dimain. Dan selepas kita buat close up sikit, kita pergi kepada testing shooting lah. Kita nak tengok dia berterabungnya macam mana. Sebab FPS memang tak dapat lah sebab dia berterabung sangat. So cuma boleh buat shooting lah. Okay, jom. Okay, so sekarang kita akan buat testing shooting. So ni dia yang sudah dimasukkan gel ball. Dan ni lah launcher kita. Masukkan. Alright. Okay, ni safe dah dibuka. Sekarang jom kita lihat lah. Okay, 1 2 3. Okay, so kita dah kembali daripada testing shooting tadi. So bagaimana? Menarik kan? FPS memang tak dapat lah nak buat kerana dia berterabu kan. So cuma boleh buat kadar ala shooting sajalah. Diharapkan kalau anda berminat untuk channel ataupun content di channel kami ini, pastikan anda tekan button subscribe di bawah ya. Okay, so barang ni memang tak adalah untuk dijual, sekadar buat review sahaja kerana dah bahaya sangat lah. Nampak lah, sensitif sangat lah. So tak adalah untuk dijual. Kalau anda berminat dengan konten kami lagi, teruskanlah bersama dengan channel kami ni ya. Okay, saya rasa sampai di sini saja untuk kali ini dan kita berjumpa lagi pada video akan datang kalau ada. Alright, saya Sean daripada Blaster Mania. Kita jumpa lagi selepas ini. Bye-bye!